بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين ولا اله الا الله اله الاولين والاخرين وقيوم السماوات والارضين ومالك يوم الدين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماته الاعداء اللهم ارحمنا فانك بنا راحم ولا تعذبنا وانت علينا قادر اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد حاسدين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين اللهم من اراد بنا واراد باسلامنا واراد باعراضنا ومنهجنا وبدراستنا ومن حولنا ومشايخنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء أو صد اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب يا سميع الدعاء. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد. wa ala alihi wa ashabihi ajmain alhamdulillah segala puji bagi Allah subhanahu wa taala pada malam yang mulia ini sama samalah kita berkumpul di dalam ruangan pengajian malam kita sebagaimana biasa kita akan sambung pengajian kita tentang sejarah ringkas terhadap Ilmi Tasawuf Mari daripada mana Ke ilmi Tasawuf ni Adakah dia tu uh, Muncul Timur pada korun mana uh, Maka kita pakai nak tahulah Asal usul dia mari lagu mana Supaya kita boleh uh, nak buat satu perkara amalan pastilah kita kena mendahului ilmu pengetahuan dulu dengan ilmu pengetahuan lah dia sebagai asas bagi amalan kita dan juga ilmu ilmu pengetahuan lah sebagai asas pegangan kita tak lepas kita daripada ilmu pengetahuan dengan sebab itu di dalam al-Quranul Karim tempat yang nampaknya suruh minta tambah daripada Tuhan ni suruh Nabi dia minta tambah daripada Tuhan ni iaitu ilmu pengetahuan wa qur rabbi zidni ilma suruh so, tambahnya ilmu pengetahuan hak lain tu tak tambah pun tak apa dalam qira'ah eh, hak sorah-sorah lah uh, ilmu ni ia berhajat kepada kita dengan ilmu lah Allah Taala akaknya kita dengan ilmu lah Allah subhanahu wa ta'ala Membebaskan kita daripada api neraka Dengan ilmu pengetahuan lah kita boleh berjaya Dunia maupun di akhirat nanti Dengan sebab itu Ahli ilmu Atau pelajar menutup tiap ilmu Mereka ini adalah mereka yang Allah subhanahu wa ta'ala meredai terhadap perbuatan mereka Utamanya kalaulah kita berilmu serta kita beramal dengan ilmu yang kita belajar itu tinggi lagi lah uh, pangkat dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita telah kecek mari dah dua perjumpaan eh. Perjumpaan eh, mula-mula kita mari kita tengok tautiah sebagai muqaddimah. Ilmu tasawuf ni gapo dia? Bagaimanakah dia itu Duk bicara kan Nabi wasiat lagu mana Terhadap kita sebagai umat Islam ha, Kita telah tahu Dan nama-nama Bagi ilmu tasawuf tadi itu Ada beberapa nama Yang kita telah sebut Dan Kita menolak pahaman setengah-setengah daripada manusia yang kata asa usul sufiah nini daripada ahli sufah ahli sufah daripada kalangan uh, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lain bukannya usul asa tepat yang kita nak terhadap ilmu tasawuf dengan apa dengan ahli sufah itu sebagaimana kita telah menerangkan pada perjumpaan kita yang telah lepas. Malam ni kita nak mari tengok usul asal kita nak mempernamakan tasawuf. Kenapakah uh, ilmu tasawuf ni dinamakan dengan ilmu tasawuf? Ataupun kita kata kenapakah orang itu dinamakan diri dia dengan sufiah? Kenapa kita kena mengaji masalah ni? Ha, kena mengaji masalah ni ni kerana zaman kita duduk ni orang panggil zaman aulama. Zaman yang tidak ada sempadan. Qadah dengan tidak ada syok. Qadah mana pemimpin bagi dunia ini tidak syok. Kata siapa? Iaitu orang asing orang barat. Walaupun kita sebagai orang Islam boleh nak memperjalankan hukuman Islam sekadar mana kita kuasa, itu dengan izin dan Allah Ta'ala kita duduk berjalan. Negara-negara Islam, alim ulama kita pakat duduk berjalan berlaku. Tetapi, orang Barat ni memanglah dia tak setuju sama sekali dengan hukuman Islam. Tuhai menegaskan di dalam Al-Quran Tuhan kata Walan tarda ankal Yahuda Ankal Yahudu walan Nasara Hatta tatabi'a millatahum Makna kata mereka itu Al-Yahud wal Nasara Ya tak setuju dengan kita Tak setuju dengan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Makna tak setuju dengan Umat Nabi Muhammad Alaihi salatu Itu masuk dalam bab lazim Benda lazim Melazim Sehingga mana? Sehingga kita ikut jalan mereka. Ya nak kita turut dia. Tak sebab berugama dia. Ya tak mau nak kita berugama dia. Yahudi ni. Ya tak ada. Kata nak kita ni masuk ugama dia. Ya kira kata nahnu abna Allahi wa ahibba'uh. Buat kami lah anak-anak Allah dan kekasih bagi Allah. Yahudi ya tak dakwah manusia nak masuk pada ugama dia. Sebab dia tak tinggi. Nasara tak apalah dakwah tu tafsir. Nasara panggil dakwah-dakwah untuk nak menasarakan umat-umat Islam. Tetapi dengan cara khulasahnya mereka itu tak reda terhadap kita. Malaikat nak kita tu ikut jinjak langkah dia. Asalkan kita boleh ikut dia, ya buat hati senantiasa lagu tu sehingga dalam ayat lain dia kata wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u um. senantiasa mereka itu menyerangi kamu wahai orang yang beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dengan al-Quran senantiasa mereka itu serangkan kita serang dengan gapo sekarang tak serang alat senjata serang dengan serang dengan ideologi cara mikir ideologi cara memikir, teori cara memikir untuk nak manusia tadi itu salah bahaya terhadap agama. Sehingga kita tadi itu gelicoh, gelice itu baik pada agama kita hak asal. Itu paumai dia, tujuan dia hak tu. Kita sebagai orang Islam tak tahu rancangan musuh Allah Ta'ala, bahaya juga kita hidup nak bawa agama tak kenal. Tapi Tuhan Jamin kata ini istata'u jikalau mereka itu kuasa. Nak kata umat Nabi Muhammad ni ummatul ismah. Umat yang dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selama mana? Selama mana kita berpegang kepada dasar Islam hak sebenar. Nabi kata taraktu fikum ma tamassaktum bihi ma lan lantad, tadillu ba'di abada kitab Allah wa sunnati. Hadis tu pun sahabat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku pejam mata lepas pada ning ni umat aku menggatunglah pada dua perkara lepas pada aku mati wafat. Dan saya mengutak glitcher daripada jalan yang aku. Kita Allah Taala dan sunnah Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Dengan sebab itu orang barat ni dia buat kajian tinggi Sehingga dia tahu kata manakah Islam yang nak berpegang pada dasar Islam. Orang Islam mana yang nak berpegang pada dasar Islam? Orang mana Islam mana yang tak berpegang pada dasar Islam? Sebab itulah mereka hari ini demo akaknya mereka akak dia. Akak dua kumpul leh. Daripada orang yang duduk dalam agama Islam dua kumpul leh. Yang pertama Almaniyun sekularisme yang beza di antara hidup manusia dengan ajaran agama hidup mula hidup lagu mana hiduplah tapi apabila masuk masjid kamu kena beragama agama sekadar duduk di dalam masjid duduk dalam surau duduk di dalam kawasan yang tertentu ada pun kamu ikut mu nak duduk lagu mana ini satu di kalau kumpulan orang Islam yang ada dalam Islam hak pising orang barat ni suka dengan dia Kemudian, islam khurafa yang dok di bawahnya duduk di, di bawah apa nama di bawah musamayat Sufiyah. maka dua kumpulan inilah orang barat sekali orang barat itu setuju sekali dengan hati, de, dengan hati orang barat ha apa ha, samuga kerana dua dua kumpulan inilah kumpulan yang nak menyelewengkan seseorang daripada agama Islam. Sufi hak mana? Ha ni sufi hak kita nak mengaji ni. Kita tak nafi kata di sana ada sufi yang benar. Akan tetapi kita nak cakap di sufi yang musuh Allah Taala nak membantukan menaikkan di atas muka bumi hak sekali Allah. Ini cara kita nak faham. Tak ada kita nak jadi musuh dengan siapa. Cuma kita nak mengaji teori. Sebagai ilmu pengetahuan. Ha? Untuk nak jagakan diri kita daripada... Perkara-perkara uh, yang jadi rancangan-rancangan yang buruk daripada musuh-musuh Allah Ta'ala. Dan rancangan-rancangan buruk daripada... Mereka-mereka uh, yang nak menjadikan dan nak mengadakan manusia sebagai mangsa. Kita nak jaga kita daripada silap pihak ugamu dan jadi mangsa kepada musuh Tuhan... Eh? pasti kita kena ada ilmu pengetahuan pasti wajib kena ada ilmu pengetahuan jadi asal usul menamakan ini ilmu ni dengan ilmu tasawuf ni mari ikut mana ha, ni kita nak mengaji lah ni makin mana kita nak ceramah dok ni nak mengaji ha, nak mengaji ulama dia kata perselisihan manusia pada asal usul nama tasawuf ni dan kalimah as-sufiyah ni sebagai perselisihan yang dahsyat sangat sehingga tidak kuasa nak menentukan kata asal usul mari daripada mana cuma dah tak tak gitu tek tek gitu ya ini perkara-perkara yang kita lagi akan nak beri penerangan. Dan jadi ittirab. Ittirab ni makna kata belawe di antara pendapat seorang alim ini dengan seorang alim ini tentang nak berinya makna bagi at-tasawuf. Nak uwi makna bagi, kana? bagi mana? Bagi at-tasawuf. Cuma saya nak buat sah di sini sebagai kita buat kertas hijau hari ini iaitu hak dekat sekali dengan mafhum faheme daripada mereka-mereka yang berjalan atas ini jalan ini ini bahawasanya ingat baik kita sebagai orang Islam kata sufiah ni nisbah kepada as-suf nisbah pada as-suf suf ni makna kan jamak aswaf suf ni makna kata bulu-bulu kambing atau bulu-bulu bering biri-biri bahasa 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 tengah tu tak? Bahasa petani panggil biring azakumullah. Jadi siapa-siapa yang menisbahkan diri dia kepada pakaian-pakaian kain berbulu lagu tu maka dikatakan dia orang ni orang bertasawuf. Hera tu orang ber bertasawuf. Kain bulu ni lagu mana? Saya nak win apa dengan rupa mudah-mudah. Mana kain guni. Guni hak orang duk buah berah tu lah. Bukan guni pasti tu. Guni kain guni hak dulu tu. Ha? Pesing berah hak buah lah guni tu. Hak tengah je hijau malah Tepi dia tu cak karak tu. Ha tu makna kata kain kain suf lah tu. Maka orang tasawuf yang nisbahkan diri dia kepada tasawuf dia pakai pakai kain umpama tu, tu untuk nak we nampak kata dia ni orang tasawuf dan orang zuhud dengan dunia dia tak pakailah pakai Supong orang ramai tu dak lah pakai kain apa nama kita kata beberapa berbagai-bagailah kain tu kumas banyak Kain tu, kain ni berbagai-bagai, tapi dia tak pakai lah, tu. Isyarat kepada dia tu gunakan kain suf tadi itu, kain guni tadi itu dan dia pakai supaya nak menzuhukkan. Dan membezakan diri dia daripada yang lain. Yang berpakaian-pakaian yang hebat-hebat. Ini apabila kita tengok di dalam sejarah tokoh-tokoh terutamanya, tokoh Imatil Arba'ah umpama imam Abu Hanifah imam Malik imam Syafi'i imam Ahmad ya pakai pakaian molek ya tak pakailah pakaian guni lagu ni imam Bukhari Muslim pun tak pakai juga lagu ni sahabat Nabi pun tak ada pakaian lah ni tabi'in atba'i tabi'in tak ada lalu satu kali Orang mari tanyanya Imam Malik rahimahullahu ta'ala daripada orang yang pakai pakaian yang elok suka pakaian yang janguk lagu ni ni wahai imam ya abah abdillah lagu ni aku pakai ni ni membawa pada takabur ke tak sebab dengar-dengar orang kata pakai lagu ni pakai orang yang takabur Moga Imam Malik pun pakai janguk, pakai dengan pakaian yang hebat bukan pakaian biasalah. Lalu Imam Malik jawab dengan hadis. Inna Allah al-jamil yuhibbul jamal. Allah Ta'ala tu elok, maka dia bersetuju, reda terhadap perkara yang elok. Ini perkara-perkara yang kita telah menegaskan di dalam sejarah. Alim ulama kita sebut mari dengan itu perkara. Perkara tadi yang kita sebut, kata mereka ini pakai pakaian kain guni, kain bulu tu tadi itu. Kain bukan kain bulu ha kita dia buat sapuh kain tu Allah tu bukeh kain bulu makna kain guni hak sini ni Imam Ibn Khaldun tersebut sebut dalam kitab Muqaddimah dia ha? Imam Ibn Khaldun tersebut sebut dalam kitab Muqaddimah dia tasawuf-tasawuf ni apabila dia pakai pakaian suf itu dinamakan tasawuf juga pendapat ni dibilangkan oleh alim ulama kata lebih dekat daripada apa yang dinisbahkan kepada sufi. Ha, nisbahkan kepada kepada sufi. Baik. Kalau gitu perkara-perkara uh, ini ni ni kita boleh tahu satu perkara. Itu salah satu daripada pendapat yang pertama kata uh, sufi tadi itu nisbah kepada pakaian suf. Yang kedua katanya sufi-sufi ni ambil daripada kalimah as-safa as-safa safa As safa ni mana berjunih ha, dengan hamzah dal yang pakai as-safa ha mana jurunih kata setengah ambil daripada safa nampak tu tak ha, ambil situ sebagaimana ada per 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 perkataan syiah lah syiah kata tanaza'an nasu fi as-sufi wa ikhtalafu Kulluhum qala qawlan ghaira ma'rufi. Dia ha, kata. Perbezaan pendapat ulama tentang kalimah as-sufi. Makna sufi, sufi ni manusia eh. Nak pergi klik ke mana? Kalau dia nyata mabda dia, mansyak dia, makna tempat timbul dia nyata, eh tak kena dok bahas banyak. Seperti nyatanya siapa sahabat? Sahabat iaitu mereka yang berima, berjumpa dengan Nabi, berimin dengan Nabi, belo Islam dia sampai akan mati tak isra tak iman. Itu sahabat. Nyato. Tapi sufi ni tanah an-nas. Jadi bezo ada ada perselisihan di kalangan ulama kali sufi ni. Wahtanafu dan ada perselisihan yang syadid. Kulluhum Semua tu kata lah Qala qawlan ghairu ma'rufi Semua tadi itu Duk kata akan perkataan Ghairu ma'rufi Tak ma'ruf Tak tahu nak nisbah kepada siapa Nak nah, rakyat kata ilmu ni, ni Ilmu ia bersusuk di awal Dan mansyak dia tak cerak Tepat timur dia tu Mari di mana tak nyata Hak kita rakyat ni khulasah Daripada berbagai-bagai kitab lah Nampak tu tak? Ber, Berbagai-bagai kita. Kemudian, mereka yang nisbahkan diri dia kata, puak kami ni puak sufi, iaitu puak sofa, makna puak jurnihnya hati. Tiba-tiba, mari nisbah kepada dia, dia bubuh ya nisbiyah, sufi, ya. Kemudian dia datangkan ta masdariah untuk nak menguatkan kalimah Ha ni kata, ni orang pengen kata kalau ni sebuah bagi Lurawi ke? Ya tak betul. Ha nak pergi jadi sufi lagu mana sebab Safat ni kena klik pada Safawi. Safawiyah baru kena. Jadi Sufiyah ni ya tak betul dengan wazat wazat Lurawi. Sebab itulah dibantahkan oleh ulama akan ini pendapat. nampak dah tu tapi pendapat yang pertama tadi lebih dekat. Kata pakaian-pakaian suf. Nah, itu maknanya gitu. Pendapat yang ketiga, mai kita tengok. Sufi ni dia nisbah kepada ahli sufah. Ni kita kembali nak bahas dengan cara detail sikit sini. Sufi-sufi ni ya kata puak kami ni, kami ni sufi-sufi ni asal daripada talia ahli sufah dia kata. Sufah ni satu bilik yang duduk di tepi masjid An-Nabawiyah. Yang ada di situ tu puak-puak fakir -puak, miskin. Fakir miskin. Pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia duduk ambil tempat tadi itu buat teduh. Sebab puak ni ni lagu mana? Tak ada harta benda. Tak ada anak cucu. Kalau kita tengok gak orang pakai tiru sini ni orang zaman dulu ni hidup pondok, orang tua-tua hidup pondok dalai okay? Ha, di mana ada pondok je hidup pondok dalai untuk nak mengaji dengan Tok Guru ambil sini lah pada cara mikir asal tu ambil sini lah ha, di Fatah Nima kita ni banyak lah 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 tu tu nampak tu tak orang-orang tua je tak digitak di tempat apa mana tempat Uh, yang orang tua tu dak yang gitak di pondok orang tua apa nak gitak pondok supaya nak mudah nak buat amal bekal nak mati gitu ya nah, bukan mana orang lekeh terkadang Terkadang orang kaya-kaya pun Malah nak bos yang nak, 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 cucu Dia ya duduk situ Maka kesempatan sufi ni Ambil kata puak-puak kami ni Iaitu daripada ahli sufah Sedangkan ahli sufah ni Kumpulan daripada Jamaah al-fuqarah fakir miskin di kalangan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada bagi mereka itu ahli tidak ada harta bagi mereka itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bina akan tempat teduh dekat dengan Masjid Nabawi maka dikenalkan dengan ahli sufah masyhurnya di sisi mereka ini ni perwaktan mereka ini budi pekerti mereka ini ni mereka Mengmulazamahkan diri dia dengan sifat pakai miskin dan putuhnya diri semata-mata kerana Allah subhanahu wa ta'ala tak suka dengan sufiah yang dibantukan oleh orang barat sekarang orang barat sekarang bantu ni ada kapal tubeh khas sah. ada kapal tubeh khusus nampak yang nampak sufi gitu tapi balik belakang dia oh bukan dia lain tu nampak tu tak ha. Sebab tu lah Hasan Al-Basri Salah seorang daripada tokoh tabi'in Nak kenal orang zuhuk ni Kenal lapis-lapis ni Hasan Basri Sa'id Ibn Jubay fuak-fuak tu Abu Bakar sendiri pun tak apa Ambil fuak-fuak tu mari Kalau nak tengok zuhuk lagu mana cara ha, Kita tengok fuak-fuak sahabat Nabi tabi'in tu Halil belakang ni tak sedap gaduh mana sebab kita apabila gatung sana, halik belakang yang boleh dia. Ya kacing awal tu kalau kena, hal, -hal lain betul belakang. Ya gitu. Sebab hal belakang ni banyak dahil. Masuk. Di sana, nanti kita akan mengaji belajar beberapa perkara yang wajib kita kena tahu di sini. Juga, Abidhar Al-Ghifari. Salah seorang daripada orang zuhuk ni, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kata adalah aku ni daripada ahli sufah dia kata. Apabila petai-petai ke pergi duduk dapet umuh pitu Nabi. Duduk dapet pitu umuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepuluh hari ataupun sikit daripada tu. Ni Abu Zah kata. Sebagaimana ulama-ulama duk kemukakan di sini. Lalu Nabi pun bawa datel lah. Bawa datang makan ni waktu baik daripada rumah dia tu, we makan puak-puak ahli sufah ni. Setelah daripada makan kenyir siap dah, semaya maghrib, semaya isya, Nabi kata tidur lah puak, Nanti bangun setah lagi pula, tidur awal puak ni. Kalau gitu, nisbah sufi kepada ahli sufah ni pun tak betul juga nisbah bagi lorawi. Kalau lah ahli sufah ni Asal masda, asa dasa daripada sufi, ia kena kata sufi, tak boleh kata sufi lah. Ya sufi ya. Nak kata kot nah, tu. Baru kena. Ha, tu cara-cara yang dikemukakan oleh alim ulama kita di sini. Kalau gitu, mereka ini ni, ahli sufah ni iaitu mereka yang duduk di masjid, mari duduk di tempat ah, hak Nabi bina dekat masjid ni, lid darurah. Terkepik. Nampak tu tak? Maka mereka itu daripada sedekah Kerana darurah juga Maka tak-tak kalau Allah Ta'ala bukakan Di atas orang Islam itu terkaya daripadanya Mereka pun tak ada duduk mulazamah dengan lagu tu Hak pesen sufi, pesen hak pelik-pelik Haduh ada sekarang ni, ini Belah lagu lain nak mengkhurafatkan Nampak? Nak mengkhurafatkan perkara-perkara Yang manusia tadi tak boleh nak terimakan dengan akal sebab itulah orang Barat kata kita kena bantu hak Ning supaya manusia hak berimeil tadi itu tak cenggah kita, tak sempat dengan kita, tak dead dengan rancangan kita, kita kena duduk pasal khurafat gitu. Ah sebab itulah kita kena tahu cara manakah kita nak duduk. Mereka ini ahli sufah ni ni oh jauh di antara orang dakwa diri dia sebagai sufi mereka ini adalah mereka yang berilmu pengetahuan. Buat amal ibadat yang disyarak mari di dalam Al-Quran. Di atas contoh tauladan yang dicontohi oleh Sayyidil Anam. Bukan makna kata, Duk rengka seumpama su sufi ada zaman kita. Tak. Sufi zaman kita, Allahu bihi alimnya. Rengka-rengka eh, pelak-pelaknya buat kerja cara dia. Tak sama-sama sekali. Boleh kita tengok Seumpama so, Sayyidina Bilal Ibni Abi Rabah Lagu mana? Dia di kalangan ahli sufah Baca tengok sejarah ya lagu mana Ukur tengok dengan sufi Ada dakwa sekarang lah ni tu macam mana Tak sama Ahmad Ibni Yasir Juga juga Daripada ahli sufah Mereka ini Allahu Akbar Bukanlah mereka yang tidak adanya syaksiyah, tidak adanya pengorbanan di dalam diri dia untuk mempertahankan akan agama Islam. Tak. Kemukakan diri dia dan berbagai-bagai, semua sehingga nyawa dia, beri kepada agama Allah SWT. Salman Al-Farisi, jalan juga. Daripada ahli sufah juga. Mari jauh, mari duduk sini. Sehingga jadinya orang di kalangan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh pahala dua kali. Halo masa dulu ya umur panjang katanya ahli sejarah 250 tahun umur dia. Salman Al-Farisi ini Dan Abi Al-Ghifari. Puak-puak ni ni daripada sahabat Nabi hak duduk makan tidur di sufah dekat dengan Masjid Nabawi. Hai, eh, tu Ah, ni perkara-perkara yang kita kena ambil tahu. Jauh di antara eh, mereka yang dakwa diri dia kata nisbah pada ahli sufah dengan ahli sufah hak sungguh. Jauh. Tak sama sama sekali. Mereka ini hak duk dakwa-dakwa ni ni jauh. Buat segala-gala untuk nak memunuhkan agama Islam. Pada masa Allah amal ibadat tak tahu mari mana. Amal ibadat tak tahu mari mana. Buat ikut-ruak ikut, ikut dia. Tak ada kata asal usul mari di mana contoh taulah dia ada ke tak ada. Tak tahu. Ini nak buat kata ai kami daripada ahli sufah jauh, jauh. Tak sama sama sekali. Nampak? Tak sama sama sekali. Ini perkara-perkara yang kita sebagai orang Islam kena sedar. Kena sedar supaya kita itu tak jadi mangsa kepada mana-mana pihak. Dan setengahnya menisbahkan diri dia kepada su oh, apa nama dia kata kami ni orang sufi nisbah pada mana orang tanya nisbah kepada sufah sufatun sufah sufah ni seorang so, lelaki dia menggerbekan diri dia di atas ibadat di sisi Baitillahil Haram pada zaman jahiliyah. Oh. Mana orang jahiliyah yang wakahkan diri dia untuk buat kerja khidmat. Ah, khidmat. Nampak tu tak? Maka sufi dia kata kami ni pada sufah. Sufah dia kata. Nama dia hak sungguh ni nama Ghaus Ibn Mur. Ghaus Ibn Mur. Nisbahkan kepada mereka. Sufiyah ni dia kata kami nisbahkan kepada seseorang lelaki ini. Ini pendapat yang kelima. Ini ini pendapat-pendapat yang yang kelima. Maka kalaulah kita tengok ini ayyamil jahiliyah pada zaman al jahiliyah. Jahiliyah ni Islam kita tak aku. Awal sekali. Jahiliyah Islam kita tak aku. Kalau nak nisbahkan kepada sufah, seorang yang nama sufah, yang ada duk khidmatkan diri dia Dua buat amal ibadat cara dia lah belum pada kedatangan Nabi Muhammad ni alaihi salatu wasalam sebab dia orang jahiliah jahiliah ni mana kan orang buat tak ada di atas dasar ilmu pengetahuan eh? sebab tu kita tengok puak-puak hak -puak. dakwa sufiah tu buat amal ikut dia khuzak balat orang panggil tak tahu mai di mana nampak tu dak nya buat rengka gitu nya buat rengka gini nya gitu gini kita boleh tengok Orang Islam yang ngaji Islam dia kata, "Eh, Islam apalah ni?" Jadi orang Islam sendiri dengan cara fitrah hak molek tadi tak boleh nak terima. Tapi orang barat kata, "Ha, kena dah, kena." Huya dok situ, huya dok situ. Nampak tu tak? Ha. Jadi mula-mula sekali ni sebuah pada ini orang tak betul pada balik balik kena. Balik kita pergi ikut apa orang jahiliah. Itu satu. Yang kedua sanak terputus. Awal jahiliyah Sanak terputus dua ilal di sini. Dua perkara jadi kerusakan kita nak sebah, nisbahkan kepada diri, diri sosok orang itu kepada sufi, nisbah pada sufah ni tak kena min haisut tarikhiyah sekiranya balik tarikh, sekiranya balik ajaran. Sejarah pun terputus, ajaran apa ajaran jahiliyah. Apa apa kita nak ikut ajaran jahiliyah? Nampak tak? Ha. Ini perkara-perkara yang kita sebagai orang Islam kena tahu. Itu pendapat yang seterusnya. Saya tak ada bila dah. nah. Ha, pendapat pak ketiga tengoklah ambil lah. Pendapat yang satu lagi iaitu dia kata sufiah sufiah ni ambil asal usul daripada sufia. Sufia dengan sin, sufia. Sufia dengan sin, sin. Iaitu Sufia Sufia ni Kalimah Sufia ni Orang panggil kalimah Yunaniah Kalimah Yunaniah Sakut pahuk dengan Yunan Makna apa Sufia? Makna Al-Hikmah Bijak sana ha, Makna Makna bijak Bijak sana Lalu Orang Sufi dia kata Kami ni asal usul Ni satu pendapat Daripada pendapat-pendapat mereka Berbagai-bagai pendapat Kitab ni royak gini, kitab ni royak gini. Ya eh, tak sama. Ha. Jadi ia nak royak kata kami ambil daripada ni, ambil daripada pen, apa nama pepatah eh perkataan eh, Sufia di dalam lurah Yunani ya. Eh. Kalaulah ambil pada Yunan, nisbah kepada Yunan, mana kata bukan daripada Islam pada asal. Salah kata, apa Abang kata, jadi kekurangan, kerusakan juga. Jadi kekurangan dan dan kerusakan. Ini perkara-perkara yang kita sebagai orang Islam ha, kena ambil tahu. Sebagaimana saya duk royak semua. Itu pendapat-pendapat ulama yang khilaf. Hak dekat sekali iaitu suf, pakai berpakaian suf. Pakai pakaian kain berbulu ataupun pakai pakaian kain yang guni, tepat tepang kain guni. Kain tu nak buat gata diri tu. Supaya tak sewi Berasa kata sedap dengan lazat dengan hidup pada dunia. Tuhan tak ada lari ambil kelazat teh dengan hidup pada dunia. Tapi Tuhan lari lazat pasal tak kena. Ya? Aa, jangan kita kelajok. Jangan kita kelajok. Tasarrufat. Apa yang kata? Israf. Israf ni mana mana? Guna perkara yang halal, kelajok. Lebih pada had. Seumpama umpama kita pakai pakai ya, boleh pakai tapi kita pelajok pakai ya kita panggil israf. Kalau memazir, eh, panggil baze, mubazirin, mubazir lagu mana? Ya ni orang ambil satu perkara daripada perkara yang halal dia cara halal. Itu itu panggil mubazir. Tak panggil israf hak tu. Israf sama-sama benda hak halal tapi kita pergi guna kelajak. itu bab dialah. kita kena cara tu. Khulasahnya ini pendapat ni semua bahawasanya manusia tu ada perselisihan. Manusia mana ulama lah ada perselisihan pada hantaran pada hantaran lughah. Adakah bagi ini nama ni asal usul berbangsa berbah, apa bersandar kepada Arabi ataupun tidak. Sebab kan puapan ada sakut pau dengan Yunan. Tetapi ittifaq Ulama tu di atas bahwasanya nama sufiyah ni tidak ada asal baginya di dalam syarak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La min al-kitab wala min as-sunnah. Ah tu nampak tu tak? Apabila tidak datang ini nama di dalam kitab dalam syarak, la min al-kitab tidak dalam kitab, tidak dalam sunnah. Ataupun sifat-sifat di makian itu tidak didapati di dalam al-Quran dan di dalam sunnah nabawiyah Sayyidil Anam Maka ini soreh bahwasanya is ini nama ni panggilan ni daripada kalimah-kalimah perkataan-perkataan perkata, nisbah-nisbah yang dakhil masuk di dalam Islam. Benda hak masuk baru di dalam di dalam Islam. Itunya. Yang penting lagi hak dekat sekali daripada pendapat-pendapat Yang kita dengar tadi semua. Tu hak dekat sekali Iaitu hak dekat sekali juga nisbah pada lurawi sendiri itu dan dekat kepada sufiah yang dia nak nisbahkan diri iaitu apa? Tamassak tamassakhum tamassukuhum bi suf Mana berpakai pakaian mereka itu dengan pakaian berbulu suf. Sesungguhnya nama sufiah atau tasawuf iaitu mereka yang pakai suf. Orang sufi tak ada mengingkar akan ini pen pendapat. Nah, ini pendapat ya tak ada, ya tak ada inkar. Ini boleh kita rujuklah di dalam beberapa buku As-Sufiya fi Nazaril al-Islam dirasatan wa tahlil yang di uh, karangkan oleh uh, Al-Syeikh Samih Atif dan lain-lain lagi daripada tokoh-tokoh ulama. Dan ada kitab yang amal milik ni, ni ada beberapa, beberapa kitab yang orang sufi kembali diri dia jadi sunni. Ya akan dia raya satu persatu kata gini, rasa eh, dia paham eh, dia masa duk dia dalam sufi tadi itu lagu mana dia raya satu persatu. Sebab sufi zaman kita ni Allah sikit sangat mereka yang berpegang kepada benda-benda. Walik ke masuk benda lain. Dan turuk turuqiyin ataupun sufiyah yang berbagai-bagai jalan ni dia tu tajawas mi'at beratus-ratus tarekah ke tarekah ni tarekah ni tarekah ni berbagai-bagai tarekah ha? kita sebagai orang nusantara ni, ni kena baca atik lah baca sejarah eh. jangan duduk dengar teori saja Baca sejarah, kata mari mana teori ini, ni ni, cara mikir lagu ni, ideologi lagu ni, kawai lagu ni, mari daripada mana? Ya, kena tahu sejarah. Dalam pekoh pun saya duk beri peringatan, kena mengaji sejarah. Gapa? Tarikh tashrik. Dalam ulum tafsir, ya ada juga. Tarikh Al-Quran, tarikh ahli tafsir. Orang panggil manahijul mufassirin, manahij. Jalan ni, jalan ni, nak tafsir kera'ah, eh, tarikh dia tu lagu mana? ilmu hadis ay ilmu hadis kazalik begitu juga ilmu lugawi lagu tu belaka maka ilmu tasawuf ni mari di mana kok mana kita hak mana kita nak beza kok mana ha situ tempat kena mengaji tu mengaji lah ni tak payah dengar sekarang Napa ada tu malaki orang nak takhasus diri dia sebagai alim ulama pula hak tu. tu tu dia kena duk main dengan dia lah main main dengan dia Didapati hmm didapati lagi kata sebagaimana apa yang dikemukakan di sini ni di dalam kitab Awariful Ma'arif yang dikarangkan oleh Sahrurani Sahruradi. Eh, Maksud kata di dalam kitab Awariful Ma'arif ni mereka itu memilih as-suf mana memilihkan pakaian kain Uh, bulu tadi, kain yang berbulu tadi itu ataupun kain guni tadi itu supaya nak memalingkan diri dia tu daripada dunia dan nak memasukkan diri dia di dalam urusan akhirat. Seolah kata yang nak taksir kepada akhir, taksir pada hidup per dunia yang ia pesi, ia pehe kata hidup per dunia pesen tu rugi bagi dia. Sebab itulah mereka ini kalau kita tengok pada asal dia, umur dia pun Ya tak ya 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 tak tak proses. Ya duk ikut dia gitu. Hidup pe dia pakai dia dia cuma gitu ya. Sebab ke apa ni? Di dalam kitab-kitab mereka, pahaman-pahaman mereka yang tercatat musattar mana kata tercatat gitu ya jalalah tu. Pa? Nak pergi gaduh masalah urusan politik hak negara. Nak pergi gaduh urusan Uh, suasana keadaan umat masyarakat. Hmm, jauh. Sebab itulah orang-orang yang barat tu yang baca tu kata, bagaimanakah kita nak mengangkatkan orang Islam yang tergelar di dalam pehemen Supaya Islam itu tak bengoh naik lagi. Sebab Islam yu'la wa yu'la alaih. Islam ni tinggi, tak ada siapa boleh mengatasi dia. Pada awak lagu mana ujian bawah, kena guna mereka ini. Guna, guna mereka ini supaya Islam tadi itu jadi duduk bawah. Bawah sungguh. ah, kerja pun tak se. Nampaklah tu? Memajukan tak say. Nak beki ke, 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 Kemaslahatan maslahatan tak se ani ah, cara mikir yang lagu tu sedangkan di dalam Islam tu hei kata kan wa btari allah daral akhirah suruh kita memproseskan urusan ataupun mata benda dunia ni mata kaca dunia ni ni uji akhirat mana mengembalikan harta pun uji akhirat kembali pakai ye, jadi akhirat kembali makan ni, jadi akhirat mana guna perkara itu jadi amal ibadat. Wala tansa nasibaka min ad-dunya dan jangan terlupa kehidupanmu dunia jangan kamu tak munak pada akhirat sehingga mu tinggal dunia tinggal dunia we orang, orang lain eh, hidup cara cara politik cara ekonomi cara suasana hidup cara masyarakat cara tu utuk lepas ke orang lain tak, Islam tak ada nak lah tu. Islam adalah agama yang nak kemukakan kebaikan cahaya kepada umat masyarakat. Umat masyarakat, hei, rakyat, rakyat, ni Islam. Islam lagu ni. Marilah mu sebagai pemimpin kau, gapa kau, mari pakat kita tunduk kepada syariat Allah Ta'ala. Bukan tunduk pada orang tu, orang ni. Suruh hurailah tu. Nak cara suasana ahwal keadaan. Eh? Keadaan umat Islam, keadaan eh, eh, apa nama ekonomi umat Islam dan berbagai-bagainya. Semua melengkapi habilicin. Ada pun hak ni, tak. Pakaian dia ya, tak seubah. Sebab tu dia tengok orang berpakaian, pakai mewah gitu tu, dia kata, orang ni orang dunia. <laughs> Kalau tengoknya Imam Malik, di sana orang dunia, Imam Syafi'i, Puak ni ni pakai pakaian molek belaka. Tak ada pakaian pesen-pesen ni. Tak ada. Cara mikir ni mari daripada mana? Nanti kita belajar tengok. Royak oh sikit-sikit pun tak apa. Mari pada hunud. Mari pada hind. Aha, mari kot nung. Bukai islah ha'asah. Sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia ya pahe ayat khuzuzinakum ya bani adam khuzuzinatakum inda kulli masjidin. Tak? Oh, fok yang pakai orang sahabat Nabi. Tak ada yang pakai, ikut dia gitu. Ning bawa jebak lagi, dengan daki lagi, dengan cemar lagi, dengan carik lagi, dengan gapa cukup lekat. Gitu ke Islam nak? Lah, tak. Nampak tu tak? Ha, ni dia. Hak ni ni nak pergi ke Tok Masiko. Nak Tok Masiko tak? Rusi. Ha? Ya pergi ke Nung. No? Duduk ke bukit, nak tapo tak boleh masuk masjid. Dia lah berlaku tu Masuk masjid panah Dia kata tak boleh masuk Panah Pas nak duduk mana Duduk letak bukit Duduk lelah gua Dia kata Nabi duduk lelah gua juga Dia tak tahu kata gua tu di dengan masjid Lepas pada ada masjid Nabi tak naik gua dah Masalah dalam agama kita ni Ada an wal Sebab tu ilmu syariat kita nak belajar Tak belajar ilmu syariat Itulah kita jadi Gapun nama apa yang kata jadi kurir daripada pahamnya kita terhadap syariat tu ha ha ni perkara-perkara dengan itu satu lagi faedah ia kata awal-awal sejarah zahirnya mana timurnya munculnya akan ini nama iaitu nama sufiah ni ni pada tengah-tengah nu korong yang ke Ampak lah kata eh korong yang maaf korong yang kedua hijri tengah-tengah yang kedua Hijri. Seorang so, yang nama Jabir Ibn Hayyan. Jabir anak Hayyan yang menamakan diri dia sebagai Sufi. Itu pendapat mula-mula. Sengah kata, hak ni ore. Tadi kita kecek balik. Rupa parah dia. Balik sandaran nama dia. Nama ni mari di mana? Mustaq daripada mana? Pecah daripada mana? Hak ni orih. Orang mana hak akad lambang Sufiah Sufiah ni namanya Jabir ibn Hayyan. Itu satu. Ha, Jabir ibn Hayyan. Nampak tu tak? Jabir ibn Hayyan ini menamakan diri dia Sufi. Dia anak murid dia. Dia anak murid Ja'far As-Sadiq. Ja'far As-Sadiq ni salah satu daripada tokoh Hali sunnah juga asal dia tetapi balik sabaiyah ni ambil wak jadi tokoh isna asyariyah. Dan orang yang sabaiyah ni aku. Ni aku ni. Aku dia. Jabid ibn Hayyan ni. Dan meletakkan isyarat sebagai alamat yang dulu di antara kata perhubungan rapat di antara as-sabaiyah dengan sufiyah. Sebab tu kita tengok hari ni mana kau sufiyah akak lambang mempertahankan agama daripada sabaiyah. Tak ada. Sama ada luar negara, dalam negara, tak ada. As-sabaiyah yang mengkufurkan Abu Bakar, Umar, Uthman, Hafsah, Aisyah, mengatakan kera'i kita tak cukup dan sebagainya. Manakah di kalangan sufiyah yang mengangkatkan lambang kata, tak kena kamu kecil lagu tu? Tak ada. Cuba kita tengok di Lubnan hari ini daripada kumpulan Ahbash yang menisbahkan diri dia kepada Sufiyah Qadiriyah zuran wa buhtanan wa zulman mana dia itu akak lambang mempertahankan ahli sunnati wal jamaah ahli Islam wal muslimin di Lubnan daripada kacauan-kacauan Hizbillah wal Uzza tak ada Nampak tak? Ini perkara-perkara yang kita boleh tengok dengan mata kepala kita. Pada di Yaman. Akak lambang mempertahankan ahli sunnati wal jamaah daripada khuthiyin. Ha? Sebagai kumpulan sabaiyah hak sekarang lelah ni hak duk ha? buat berangkara-angkara tu angkara ni. Mananya as-sufiyah hadral maut wa mempertahankan. Tak ada. Kulluhum hawa min ahli sunnati wal jamaah hak duk tanpa mazhab salah saja. Hani, hadza fadlun min Allah. Ini kelebihan daripada Allah Taala terhadap kita. Mempertahankan marwah Abu Bakar, Umar, Usman, Aisyah, Hafsah, Qura'i, ah, hadis Nabi. Orang kita tahu kerja. Masya Allah. Ini nak kita tahu. Hada fadlullah yang alaina. Bak sana, orang mula-mula mengtulihkan, menjagakan hadis Nabi supaya nak terima hadis, ia kena ada rijal. Orang-orang yang hadis. Orang awak kita rijal kutubus sitah mula-mula Ya Abdul Ghani Al-Maqdasi. Al-Hambali. Tua kita Al-Kamal. Lima puluh jilid. Sebab tu terlepas pada dia ya, buat Al-Kamal, tu baik jadi tahzib Al-Kamal, tu baik jadi tahzib Al-Tahzib, tu baik jadi takrib. Hak tu. Semua tadi itu, min mazhabi salaf. Mereka yang duduk berjijak di atas mazhab salaf. Ini dalam sejarah lagu tu. Nampak tu tak? Lain daripada ni mana ada? Hak lain ada tupai kita ya. Nampak tu tak? Hak lain ada tupai kita, ada royak kata Masnad Imam Ahmad ni, ni kita ke jaga. Ha baik, pitu Masnad Imam Ahmad nak masuk ni siapa? Abdullah Ibni Ahmad Ibni Muhammad Ibni Hanbal Abu Amdir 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 Rahman Ha Cepat tengok Pergang dengan mana Supar tak dengan kamu Itu dia Tepat dia Apabila kita tak mengaji sejarah, sinilah kita jadi mundur. Kenapa mengaji sejarah? Kenapa tahu? Lagu mana? Mari ni. Tak tahu ni. Gelombang macam mikir ni. Ha, Berbagai-bagai nak masuk ni, kita kena mengaji. Baru tahu, kata, oh kita mari sini, oh kita mari situ. Kena tahu. Bukan nak jadi musuh dengan orang tu, dengan orang ni. Tidak. Itu yang pertama. Mana? Nak oyak kata, as-sabaiyah as dengan sufiah. Alakah lama dah. Ada perhubungan yang lama dah. Bukan baru-baru. Nampak tu tak? Ha, bukan baru-baru. Baca lah dalam sejarah-sejarah tu. Ni Amor nak buka sebagai tautiah mukaddimah saja. Itu satu. Yang kedua nisbah pada Abi Hashim Al-Kufi Sufi. Abi Hashim ni ni iaitu orang yang mengangkatkan lambang Sufi. Juga Dialah yang pakai pakaian supa dengan pakaian ruhban. Ruhban ni padri. Orang yang pakai supa pakai padri mula-mula sekali ni seorang so, nama gapo? Abi Abu Hashim Al-Kufi As-Sufi. Al Dan dia sangat-sangat ada pangkat di di di, di kalangan agama Sabaiyah. Atba' Abdullah bin Sabah. Boleh kita Tengok Aulia Allah Lidimashqiyin Pada Safah 220 212 hingga 213 Nakal ambil daripada kita Al-A'lam Bagi Zirikli Juzud yang kedua Muka 103 Dan Boleh tengok satu kitab lagi Kita ni orang ngaji pesing Ada senarai. Tu mazhab salaf Bukan mana tanya buka tabir Tanya Nabi Dok lah satu kitab nama dia apa? Asilah Bainat tasawuf wa at Perhubungnya di antara tasawuf dengan tasyayyu'. Tasyayyu' ni orang oh, yang makan cara mikir dengan sabailah. Faham tak? Ha tu maknanya. Muka dua ni puluh ni. Kita tengok situ. Boleh kita pergi rajuk pula. Sesungguhnya zahir pada tahun mana? Kata setengah ni iaitu tahun 199 Hijrah. Bukan baru-baru, lama. Ha, kalau tengok pada sejarah tu lama. Eh, tu tak? Sehingga diitlakkan nama ini di atas tiap-tiap oleh sufi erok pakai-pakai nama ni belakang. Sufi-sufi belakang. Panggil gitu. Sehingga tersebar pada korun yang keempat sebagai satu alam. Satu uh, orang panggil kata nama panggil di atas semua sufi yang tersebar di atas muka bumi islami hari ini. Ambil dia sejak yang ke-4 sampai ke sekarang lelah ni korun ke-15 ni ni. Pakat-pakat hak ni berlaku. Pakat-pakat ha, pakak -pakat, hak ni berlaku. Abi Hashim tu mati bila? Mati 150 katanya. Ha, Kata-katanya di sini. Dan dia lah awal-awal orang menamakan Sufi. Sufi-sufi ni, dia lah orang mula-mula sebut. Nah. Ha. Dan ghalib bahawa di makian itu adalah sebab menzahirkan zuhud. Ha, zahir pakai zuhud mana kata? Dia pakai pakai Yesus supaya ruhban dah. Dalam Islam kita tak ada ruhban. Hari ni tengok ada dalam video hak sekarang hari-hari 2 hari, 3 hari, dua, hari baru ni wallah alam. Dia ambil apa nama Sami meduk mengajar hukum Islam pada orang Islam. Mengajar tafsir Qur'an kul huwallah kepada orang Islam. Ambil Sami, la ilaha illallah. Sami pakai pakai yang kuning tu, pala tak ada rambut. Dok diketik, ambil mengajar kul huwallah. Subhanal Malik. Sampai situ umat Islam kita la haula wala quwata illa billah. Hana wala mana? Ada, ana wala mana? Pendapat yang ketiga, orang awal-awal menamakan sufi-sufi ni iaitu Abdul sufi Seorang so, nama Abdul sufi dialah orang yang mula-mula panggil panggil. Tak nama sufi-sufi ni tiga. Orang yang tak nama sufi-sufi ni bukan Abi Bak, bukan Umar, bukan Uthman, bukan Ali. Bukan Abi Hurairah, bukan Bilal ibn Abi Rabah, bukan Salman Al-Farisi, bukan Abi Dhar Al-Ghifari. Bukannya Imam Abi Hanifah, bukannya Imam Malik, bukannya Imam Syafi'i, bukan Imam Ahmad. Bukan Imam Bukhari wala Muslim, wala Abi Dawud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah, Da'a. Bukan walaupun siapa kak Sa'id ibn Musayyab Sayyidul Tabi'in Bukan siapa kak Pia Hasan Al Basri ghi, Lagi lagi Hayat lagi lagi Tak ada mereka ini letak Sebab apa? Sebab ini panggil dakhil masuk mari Bila kita tahu dah oh, Asal usul mari sini Neng. Lepas tu tak sebab Tak sebab Jadi Apa nama musuh sama-sama orang -sama, tak erti lah kita apabila kita ngaji jangan buat musuh dengan orang yang tak pandai. Kita nak buat lagu mana orang yang tak tahu, we tahu. Situ je kerja kita. Jangan duk tengok orang jadi lekeh belako. Aku baru aku tahu ni, kamu tak tahu, mung lekeh pan tak leh buatlah tu. bukan sifat orang Islam. Bukan sifat pendakwah. Kita nak buat lagu mana? We dia itu faham betul sebagaimana Islam nak hak Tuhan we kita ilmu tu. Tak nak buatlah tu. Ya cara lagu tu bukan mana kata ikut kita dok kira kata orang ni lekeh belaka tak leh buat lagu tu. Jaga kita daripada perasaan lagu tu. Nak buat lagu mana kita kena sie mereka yang salah faham. Orang salah pehe terkadang dia molek. Tapi dia silap pehe. Pas kita nak buat lagu mana? Nak heret dia dengan cara. Faham di, kepada dia dengan cara. Lagu tu. Jangan kita buat musuh dengan orang tak pehe. Kita baru tahu hari ini kata sufi mari di mana tu waktu tengok bi hawa bukan tujuan kita mengaji. Bukan dasar majlis kita, ulama kita, tempat tel kita ambil hak dip, ambil hak atas sehingga ke bawah ni tak ada lah tu. Kita mengaji supaya kita pakat nak no. ta'awanu 'alal birri wat taqwa ta al wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Hak tu hak tu. Nah. Nah, guna akan akal fikire, budi pekerti, cara hikmat ilmu pengetahuan. Royak tak apa. Nak senyak, ha senyak dengan ilmu, senyak dengan budi pekerti, senyak dengan hikmat, ha senyak boleh juga. Sebab ha tak sesuai lagi nak royak, ada masa dia tak apa. Tapi jangan senyak sebab tak royak, tak boleh Nah, terkadang kita ni tak boleh kecik depan orang kecik sama sorang. Terkadang kita tak boleh kecek di tempat yang terbuka kena kecek tempat hak sulit-sulit. Cara orang hak pandai gitu. Sebab tu saya kena seorang orang pemerintah lah. Mana kata orang dok gawal di dalam rumah sekolah, madrasah. Ya apabila dia dengarnya ada muskilah di antara guru sama guru ataupun pelajar, dia ya, buatlah mana. Dia pergi ambil pikal kata dapat tempat baris tu ke? Tak. Dia buat lah mana? Tahu tak? Dia panggil ustaz tu ke? Ataupun ustazah ke? Panggil mari? Lah mana? Kalau ustazah, dia bawa kereta yang besar sikit. Bari dua orang kat kanan. Nah, gig kecil di idarah gagal. Kalau hak lelaki, dia bawa kereta pergi sekali, pergi makan nasi. Pablo Ble Doggy tadi tu tanya masalah. Masa dok di media makan nasi tanya masalah sehingga selesai masalah. Itu orang hak bijak pandang. Kita pun nak beki benda mungkar, jangan beki dengan mungkar. Hendaklah kita suruh beki benda mungkar dengan makruf. Jangan kita beki benda mungkar dengan mungkar. Ini tepat mana ni? Tepat tatbiqi. Ada tepat nazari? Tak apa. Nazari kita kecek bobo padah. Ya. Eh? Puan kita ada wayak ni bak nazari. Cara perlaksanaan air gitu dan gini. Tetapi tepat yang kita nak meng wak turunnya tatbik nak wak sungguh ha muamalat sesama manusia hasil situ kita kena cara pula situ nampak tu tak ha, bahasa lah walaupun demo suruh dah suruh so kita uruh pun tapi kena uruh we molek saya pergi semua cara memikir Sungguh orang yang sakit Dia serah tangan dia yang sakit kepada kita Tapi kita nak buat orang sakit tambah tak boleh Tak gitu Dia serah dah tangan Buat lah nak buat lagu mana Aku luka ke lagu mana Pernah, Nak buat lagu mana kita sebagai doktor Sebagai bomo Pernah panggil bomo Takut orang Malaysia tak faham bomo ni Mana dia panggil bomo Pasal tu Pasal menyiuk pasal tu orang Malaysia Kita bomo-bomo doktor tu lah Nah, ia nak panggil orang doktor yang duduk di hospital tu. Ha, suruh dah tangi. Mana buat lagu mana? Ha, kena ada ubat kebah tak ubat kebah. Jangan buat gitu. Tangi orang yang suruh kita ni. Ha, tu lah cara pendakwah berbelah ha, tu lah. Nampak tu tak? Barulah apabila kita ngaji gini, insya Allah ha, dakwah Islamiah as-sahihah akan sampai kepada mana-mana pun. Masuk belakang dalam rumah mana-mana pun, orang nak. No. Da'watul Islamiyah as-sahihah ni orang okay, nak. No. Tak usah bimbang. Sebab tu katanya ulama kita dan guru kita Al-kitab dan sunnah Islam is sahih ni apabila dia pancarkan pancaran dia gelak setara mana pun tak kad. Dia cerah lah dia. Sebab itulah kita hendaklah belajar jadi molek supaya kita itu boleh sama-sama berugamu di atas muka bombing yang sebetar ini we dengan apa hak Tuhan henok dan tak jadi mangsa kepada musuh Allah Subhanahu wa taala masa kita hidup dunia kita akan bahagia di akhirat nanti selamat boleh masuk syurga belakang nabi kita Muhammad alaihi salatu wasalam pada perjumpaan kita sekali ini sekadar inilah sahaja dulu nanti minggu depan pula kita nak baca masalah yang lagi hak dalam pula bilakah zahir mazhab sufi ni Zohir itu lagu mana? Pendetailah ia lagu mana? InsyaAllah tak ada pada sekali lagi Pembagi lagu mana? Kok mana? Nanti kita tengok As'alullah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi ja'alana wa iyakum mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah Allahumma ahsin akibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizri dunya wa azabil akhirah Allahumma ahfazna bil islami qaim. واحفظنا بالإسلام قاعدة واحفظنا بالإسلام راقدة ولا تسمد بنا عدوا ولا حاسدا اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته